malam ku sere, ada malam ku lari sampai jokil lari yo oh, oh, oh. Lari oh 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 oh, ada malam ku sedih, ada malam ku lari sampai yoke. Adik yang tadi tu dik, yang kau cakap gimenah tu? Nak kau cakap gimenah tu adik? Jangan si adik. Alam buat. Cuba lah. Anak tengok. Tak, kat sini. Ana nak buat video ana. Mana yang buat dia tu? Dilambat. Made it. No more. No, nak kasih kat kawan-kawan tu lah. No. Ini.